Dakwaan gelombang Perikatan Nasional PN bakal melanda Johor, susunan pilihan raya kecil PRK Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Dun Simpang jeram bagai bermimpi di siang hari. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata, PN yang membabitkan bersatu, PAS dan gerakan tiada kekuatan di negeri itu. Katanya kekuatan PN di Johor hanya berkisar di bahagian utara, iaitu Pagoh menerusi ahli parlimennya Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Parlimen Mersing. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pengenalan calon PH bagi Parlimen Pulai dan Dun Simpang Jeram di Johor Bahru pada Khamis. Hadir sama Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu, tiga naib Presiden Amanah Adli Zahari Datuk Mahfuz Omar dan Datuk Seri Mujahid Yusof Rawa serta Pengerusi Amanah Johor Aminul Huda Hassan. Yang turut hadir Setiausaha DAP Johor Andrew Chen Kaeng dan Timbalan Pengerusi PKR Jimmy Puawisa. PAS has never had a hole in Southern Johor. Kan, Northern Johor they have some lah. Kan. Itu pun through Tan Sri Muhyiddin aja dengan Mersing. Tapi in the Southern Johor tak pernah. Tu buat simpang jeram itu. Simpang jeram is northern part lah. That's why I'm only commenting about Pulai. The Malays in Johor are very very objective when they come to voting and are not swayed by religious issues. Maksudnya lebih sederhana lah, tidak ekstrim lah. Tidak ekstrim. Lebih sederhana lah orang Johor. Okay. Moderate. Okay. Yeah. Jadi maknanya dia takkan they will not be swayed by religious and by racial punya issues that they bring lah, that they bring. Because the Johor voters, Johor Malay voters, I believe are moderate. Especially in Southern Johor.